Bekas Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri Abang Ahmad Urai Abang Mohidin meninggal dunia di sebuah hospital swasta di Kuching, Sarawak tengah malam tadi. Aliarham mengembus nafas terakhir pada usia 89 tahun. Aliarham memulakan kerjaya sebagai penjawat awam ketika pentadbiran British pada tahun 1954 sebelum terlibat sepenuh masa dalam politik pada tahun 1969. Beliau seterusnya memenangi kerusi Dun Saribas mewakili Parti Pesaka Bumiputra Bersatu PBB pada tahun 1974. Kemudiannya dilantik Menteri Muda di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan Sarawak selain Menteri Muda Pertanian dan Pembangunan Masyarakat Sarawak. Pada tahun 1984, Aliarham dilantik Ahli Dewan Negara dan dipilih sebagai Yang di-Pertua Dewan Negara menggantikan Tan Sri Benedict Stephen. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Oping antara kenamaan yang memberi penghormatan terakhir. Sudah tentu masyarakat Melayu khasnya dan seluruh negara kehilangan seorang negarawan yang telah banyak menyumbang kepada pembangunan negara, lebih-lebih lagi pembangunan negeri Sarawak. Kita harap keluarga mereka akan Tan Sri bersabar dan seterusnya mendoakan moga-moga roh Aliarham bersama-sama dengan orang yang saleh dan beriman dan juga kepada keluarga mereka kita menzahirkan ucapan takziah moga-moga rohnya sebagaimana saya katakan tadi ditempatkan bersama dengan orang yang beriman. Jenazah Aliarham dikebumikan di tanah perkuburan umat Islam Masjid Bahagian.